الحمد من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده wa rasuluhu la nabiyya ba'dah Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumil ma'ad Puji syukur kita kehadir Allah subhanahu wa ta'ala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita dapat kembali bersama menyambung tadabur kita tentang surah Al-Kahfi. Alhamdulillah pada pertemuan lepas kita dapat menyelesaikan perbincangan kita tentang pertemuan Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Dan insyaAllah pada pagi ini kita akan sambung perbincangan kita tentang Zulkarnain pula. Ya. Eh? Yang mana terdapat pada ayat yang ke-83 dan kita akan bincangkan hari ini daripada 83 kita akan cuba baca sampailah ayat 89 dahulu eh kita ambil beberapa ayat itu dulu dengan menyebut nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang dan mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad mengenai Zulqarnain katakanlah Aku akan bacakan kepada kamu sedikit tentang perihalnya. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadanya kekuasaan di bumi. Dan kami beri kepadanya jalan bagi mencapai tiap-tiap sesuatu yang diperlukannya. Lalu ia menurut jalan yang menyampaikan kepada maksudnya sehingga apabila ia sampai ke daerah matahari yang terbenam ia mendapatinya terbenam di sebuah mata air yang hitam berlumpur dan ia dapati di sisinya ada satu kaum kami berfirman Wahai Zulkarnain kamu boleh menyeksa mereka atau kamu bertindak secara baik terhadap mereka ia berkata adapun orang yang melakukan kezaliman maka kami akan menyeksanya kemudian ia akan dikembalikan kepada Tuhannya lalu diazabkannya dengan azab seksa yang seburuk-buruknya adapun orang yang beriman dan beramal soleh maka baginya balasan baik dan kami akan perintahkan kepadanya perintah yang mudah kemudian ia berpatah balik menurut jalan yang lain Maha Benar Allah ke atas firman-firmannya Saudara-saudara yang dikasih sekalian ini merupakan sambungan daripada beberapa kisah yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Kahfi ini. Kisah pertama tentang Ashabul Kahfi. Kisah kedua tentang pemilik kebun. Kisah ketiga tentang Nabi Musa dengan Al-Khidir. Dan yang keempat adalah kisah Zulkarnain ini. Kisah ini muncul sebenarnya atas soalan yang dikemukakan oleh orang-orang Quraisy kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana soalan itu mereka dapatkan daripada orang-orang Yahudi yang ada di kota Madinah. Ketika orang Quraisy susah untuk menghadang eh, kemaraan dakwah Rasulullah SAW dan ramainya orang masuk Islam, maka orang-orang Quraisy cuba cari jalan. Apa yang boleh kita buat untuk menghalang kemaraan dakwah Muhammad ini? Maka salah satu usaha yang mereka buat adalah mereka pergi berjumpa dengan orang-orang Yahudi yang ada di Madinah. Kebetulan apabila mereka balik daripada Syam, mereka singgah di Madinah. Karena mereka tahu bahawa orang-orang Yahudi ini mempunyai pengalaman dengan apa yang namakan dengan Nabi. Apa yang namakan dengan Rasul. Apa yang namakan dengan Wahyu. Jadi, mereka ingin tahu betul apa yang dibawa Muhammad ini benarkah sama dengan apa yang dibawa oleh orang Yahudi ini. Atau apa yang ada dalam agama Yahudi. Akhirnya mereka pergi menemui orang-orang Yahudi yang ada di di Madinah. Orang-orang Yahudi Madinah ketika itu tidak dapat memastikan adakah dia betul-betul seorang Nabi dan Rasul. Apatah lagi mereka berkeyakin bahawasanya Nabi dan Rasul itu bakal datang daripada apa? Daripada keturunan mereka. Daripada Bani Israel. Tiba-tiba ada orang Arab mendakwa bahawa dia adalah Nabi dan, dan Rasul. Tetapi mereka mengemukakan kepada orang Quraisy cuba tanyakan kepada mereka beberapa perkara. Kalau dia boleh jawab Maka dia rasul eh? Maka ada tiga soalan Menurut sebuah riwayat ada empat soalan Ya, eh? eh, Tapi secara asasnya Pertama yang disoal adalah Cetanya kepada dia tentang roh Apa itu roh? Kalau dia boleh jawab dia kata. Kalau dia jawab dengan panjang lebar Dia kata itu Ataupun dia jawab dengan kata Allah yang tahu, dia kata. Ha, itu menunjukkan dia mungkin Nabi, dia kata. Tanya dia tentang Ashabul Kahfi, dia kata. Dan tanya yang ketiga adalah tentang Zulkarnain. Bagaimana dengan Zulkarnain ini, dia kata. Ketika mereka kembali ke, Ma ke Mekah, mereka bertanya kepada Rasulullah SAW. Dan Rasulullah ketika itu dengan confident menjawab, besok saya jawab kata. Dan dia lupa mengatakan insya insya Allah. Ya. Ternyata ditunggu besok Jibril tak datang datang. Mengkhabarkan, menceritakan, menjelaskan tentang apa yang disoal oleh orang-orang Quraisy ini. Eh, lusanya lagi ditunggu tak datang juga. Seminggu tak datang. 2 minggu tak datang dia katakan hampir beberapa minggu Jibril tak datang sedangkan orang Quraisy hari-hari datang jumpa dengan Nabi. Eh, okay? kerana dah dijanjikan bakal diberi jawapan. Ketika Nabi tak dapat beri jawapan tersebut, orang-orang Quraisy kata eh, ini menunjukkan Muhammad pembohong, dia tak reti nak jawab. Eh. Okay? Dan Nabi Muhammad pada waktu itu sangat tertekan dan dia merasa apa nama dia Allah telah meninggalkannya ya. Eh? maka setelah hampir beberapa lama akhirnya Jibril datang maka dia menurunkanlah sebahagian daripada soalan menjawab soalan orang-orang Quraisy itu sebagian yang disebutkan dalam surah Al Isra, itu tentang roh ada di sana. Wa es aluna roh. Mereka bertanya kepadamu tentang roh. Kole roh min amri Rabbi. Katakan roh itu adalah urusan Tuhanku. Wa ma uti tu min al ilmi illa kalila. Kalaupun kamu diberi ilmu tentang roh tersebut hanya sedikit sekali. Tak banyak kamu tahu maksud roh ini salah satu rahsia yang jarang orang tahu tentang seluk beluk dia. Eh. Dan kemudian diberi jawapan kepada Rasulullah juga adalah tentang ya, eh, Ashabul Kahfi. Itu yang ada dalam di awal surah Al-Kahfi yang sudah kita bincangkan sebelum ini. Dan bersamaan dengan itu ditegur Nabi dan dijelaskan kenapa malaikat Jibril tidak datang kepada dia. Dalam jangka yang lama. Sebabnya apa? Dia lupa menyebut insya Allah. Yeah. Bayangkan para Nabi dan Rasul yeah, sebab insya Allah saja. Kena, kena apa itu? Kena hukum dah. Sangat significant. Significant. Yeah. Yes. Kita ambil ringan insya Allah. Eh, yeah. tapi sebenarnya itu sangat sangat significant, sangat penting. Yeah. Ha. dan menunjukkan di sini sebenarnya kesalahan kita itu yang menyebabkan kita sakit kepala sebenarnya. Ya, yeah? dosa yang kita lakukan itu yang menyebabkan kita stres sebenarnya. Ya. Yeah? Sehingga ketika kita berdosa tak nampak jalan tau. Ya, yeah? tak terfikir apa yang patut kita buat. Terhalang untuk dapat solusi. Guys, salah satu cara ketika kita rasa tak nampak jalan buntu, kita kena beristighfar dan bertaubat pada Allah Subhanahu. Banyakkan istighfar dan taubat. Ya. Satu hari mesti kan istighfar taubat, jangan lupa. Ya, insyaallah itu akan membantu agar segala yang kita buat itu ada je jalannya nanti. Jangan lupa ya, pagi-pagi kalau boleh sebelum subuh tersebut kita amalkan istighfar dahulu wabil asharihum yastaghfirun sifat orang bertakwa adalah pada waktu sahur waktu sahur tu bila dia sebelum subuh dia akan gunakan untuk istighfar ambil masa 10 minit sebelum subuh tersebut ha, kita istighfar dulu ya tak ampun Allah ya Allah maafkan aku ya ampunkan kesalahanku ya Allah itu sangat bagus ya Baik, saudara fillah yang dikasih sekalian, maka soalan yang ketiga tentang Zulkarnain di sinilah Allah Subhanahu wa taala memberikan jawapan mengenai Zulkarnain ini. Mana Zulkarnain ini merupakan orang yang dikenal di kalangan Bani Israel juga. Ya. Cuma Islam ataupun Al-Quran menjelaskan tentang Zulkarnain bukan untuk menceritakan secara detail tetapi ia menceritakan dalam bentuk satu pelajaran dan pengajaran. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang kita baca tadi wa yasalunaka dzil qarnain mereka bertanya kepadamu tentang Zulkarnain. Zulkarnain ini sebenarnya gelar. Bukanlah nama betul sebenarnya ya. Yeah. Zu artinya mempunyai karnain tanduk. Dinamakan dia Zul Karnain. Tanduk di sini maksudnya adalah yaitu timur barat. Ya, yeah. kita tahu bahwasanya Nabi melarang kita untuk menunaikan solat sunat pada waktu terbitnya matahari dan terbenamnya matahari. Alasannya apa kata Nabi? Alasannya masa itu tanduk-tanduk syaitan sedang naik. Ya kan? Maka oleh itu jangan sholat pada waktu itu. Maka Zulkarnain dinamakan dengan orang yang mempunyai dua tanduk sebab dia menguasai timur dan barat. Kerajaannya pada waktu itu sangat luas. Timur, barat, utara, selatan. Dia ada. Ya. Sangat dahsyat dia. Sangat luas dia. Jadi dia seorang raja. Tapi raja yang sangat adil. Dan ketika dia menjadi raja tersebut. Salah satu matlamat dia setelah dia menjadi raja adalah Dia nak menyebarkan agama Allah Dia nak memberi manfaat kepada Manusia-manusia Di muka bumi ini Maka dia pergi ke timur, ke barat Itu untuk apa? Untuk menyebarkan agama Allah Bukan untuk menaklukkan Maka kita nampak nanti Dia kerja daripada itu Membantu orang Ya? Menunjukkan kepada mereka kebenaran. Ya, dia bantu melawan yakjud, makjud nanti kan? Ya. Jadi, kalau kita lihat daripada cerita-cerita sebelum ini, kita dapatkan bahawasanya Ashabul Kahfi diuji oleh Allah dari segi iman. Betul? Kemudian, Pemilik kebun diuji oleh Allah dengan har harta. Nabi Musa diuji oleh Allah dengan ilmu yang dia ada. Dan Zulkarnain diuji oleh Allah dengan apa? Dengan kuasa. Ya. Maka umat Nabi Muhammad akhir zaman bakal diuji dengan tiga perkara ni nanti. Dan empat perkara ni eh. Ya? Uji iman dia, uji dengan harta, uji dengan ilmu, diuji dengan kuasa. Maka kalau kita lihat ya. Yeah, berapa yang lulus, berapa yang tak lulus? Ha, ada empat kan? Kan kita dah belajar hari tu. Berapa yang lulus, berapa yang tak lulus? Oh, di Ashabul Kahfi diuji iman dia lulus dia tak? Dia lulus. Ya yeah, kan? Yang punya kebun tu diuji oleh Allah, lulus dia tak? fail. Gagal, kan? Okey. Nabi Musa diuji dengan ilmu. Macam mana? Fail. Dan Zulkarnain diuji Allah dengan kuasa. Macam mana? Berjaya. Mana dua berjaya, dua fail. Ya? Yeah? Ha. Baik. menunjukkan di sini, ada yang berjaya, ada yang gagal nanti. Ya? Yeah? Dan biasanya yang paling susah itu adalah diuji dengan harta dan diuji dengan ilmu. Ya. Kita tak kata fail betul-betul fail, eh, gagal betul-betul gagal, eh. Ya. Cuma apa nama dia? Ha, contoh itu menunjukkan bahawa ujian dengan harta dan dengan apa nama ilmu itu sangat dahsyat eh sangat dahsyat okey baik saudara fillah dikasih sekalian jadi zulkarnain ini macam mana dia bukan nama sebenarnya dia adalah gelaran di dalam al-Quran tidak disebutkan nama melainkan beberapa orang sahaja eh itu kalau dia nabi-nabi baru sebut nama dia betul-betul. Ya. Sedangkan selain daripada nabi, maka hanya disebutkan gelaran dia tu ataupun kedudukannya. Firaun, adakah itu dia? Nama dia tidak. Ya. Ketika nabi Ibrahim bertemu dengan Namrus, ya kan? Ya. Disebutkan nama Namrus dalam Quran tak ada. Al-Malik saja disebutkan raja yang di, orang yang diberi kuasa oleh Allah Subhanahu Wa Taala Abu Lahab adakah itu nama dia tidak itu gelaran kan bukan nama dia itu bukan nama dia eh itu gelaran Abu Lahab bukan nama dia eh ha okey isteri-isteri para nabi tak disebutkan nama dia ataupun isteri Firaun ya kan Aisyah tersebut itu tak ada dalam Quran itu. Itu hanya dalam kisah-kisah uh, para nabi, riwayat-riwayat yang lain. Mereka tak ada berdua nama berdua dia. Gelaran. Eh, gelaran. Selain daripada nabi-nabi. Nabi-nabi itu mahu disebut nama dia betul. Eh, yang lain itu banyakkan gelaran dia saja. Nama -nama nah siapa? Nama sebenar kalau itu Nama sebenar tak ada. Nama sebenar itu itu yang macam-macam nanti. Ikut riwayat. Eh? Ha, tidak disebutkan nama sebenar itu. Ha. Ke Fir'aun, ada yang kata Ramses II. Ada orang, ya, beberapa pendapat lah yang menyatakan tentang Fir'aun tersebut yang ditenggelamkan dalam apa? Dalam laut tersebut. Tak dipastikan. dia ya, akan dipertikai. Dalam Islam itu tak penting bagi dia. Ketika, ingat eh, Ketika Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan atas nama, maknanya individu itu tak akan berulang lagi. Ya so, seorang tu jadinya. Seorang je yang bernama Nuh yang akan bertahan sampai 950 tahun boleh berdakwah. Dan ketika disebut gelar, itu maknanya orang yang seperti itu, karakter dia tu akan terus berulang. Maka ada Firaun zaman Nabi Muhammad dan ada Firaun zaman kita ni. Tapi yang jadi Musa zaman kita tak akan tak akan sampai. Ada Firaun tapi tak akan ada yang boleh mendatangkan jadi Mu, Musa. Yeah. Pada zaman Nabi Muhammad ada Abu Lahab. Ya. Yeah. Abu Lahab ini akan berulang. Akan kita jumpa. Tapi yang akan jadi Muhammad se seperti Nabi Muhammad terbetul, sebetul, tak akan jumpa kita. Ya? Jadi, ketika Allah sebutkan dalam Al-Quran, nama dia betul, maknanya dia, so, itu je lah yang akan ada cuma tu. Tapi ketika Allah sebutkan, ya, gelaran dia, tak sebut orang dia betul-betul, maknanya apa tadi? Akan berulang karakter tu dalam dalam perjalanan hidup manusia akan jumpa nah, ada perumpamaan jadi dia. perumpamaan itu kan berulangan ya, jadi seperti itu Zulkarnain ini seperti itu juga dia tak disebut nama dia betul-betul tapi disebut gelaran bakal ada orang yang menggunakan kuasanya fisabilillah di jalan Allah dan dia orang beriman Ya Ada nanti Baik Saudara fillah yang dikasih sekalian Apa kata Allah Ketika menjelaskan tentang Zulkarnain ini Qul sa'atlu alaikum minhu zikra Katakan Kepada mereka Sa'atlu alaikum Aku akan bacakan Aku akan ceritakan kepada kamu Ya, di antara kisah zulkarnain itu zikran sebagai apa sebagai peringatan sebenarnya ya zikran ini sebenarnya apa sebagai peringatan Bukan kan cerita eh ya aku akan bacakan kepada kamu di antara perihal tentang zulkarnain itu zikran sebagai peringatan bukan betul-betul cerita sampai habis ya, tetapi hanyalah sebagai peringatan. Kamu ambillah pelajaran-pelajaran daripadanya. Apa yang boleh kamu gunakan dalam hidup kamu. Sebab ketika kamu ambil pelajaran, kamu boleh jadi Zulkarnain selanjutnya. Okay? Baik. Saudara fillah yang dikasih sekalian. Apa yang menjadi kelebihan yang Allah bagi kepada Zulkarnain ini? Kata Allah subhanahu wa ta'ala. Inna makanna lahu fil ar. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadanya kekuasaan di muka bumi. Makanna di sini pada asalnya daripada, ya yeah, bukan makan, ya yeah. <laughs> makan memungkinkan untuk buat sesuatu. Makan daripada mungkin dia boleh boleh buat sesuatu di muka bumi ini. Ya, maksudnya berkuasa lah di sini. Eh. Ya. ya, tapi pada asalnya makana tadi itu, dia mampu untuk buat sesuatu. Ya. Inna makanna lahu fil ard. Ya. Kami bagi dia kuasa, kemampuan untuk berbuat sesuatu di muka bumi ini. Ya. Wa ataynahu min kulli shay'in sababa. Dan kami berikan kepadanya jalan bagi setiap sesuatu yang diinginkan. Jalan itu diungkapkan dengan sabab. Bahasa kita dia sebab. Nah, inilah sebab dia. Sebab itu apa itu? Jalan yang boleh membantu kita buat sesuatu. Nah, itu sebab. Dan kelebihan kepada Zulkarnain ialah apa yang diinginkan tu Allah bagi jalan. Allah tunjukkan jalan. Ya. Allah tunjukkan sebab-sebab dia. Dan ketika Allah tunjukkan sebab-sebab tersebut, apa yang dia buat? Ya, fa'at ba'a sababa. Dia follow the sebab. Ya. Eh? Ini peringatkan pada kita sebenarnya adalah Kadang-kadang kita nak sesuatu Dan Allah dah tunjukkan jalan Tapi kadang-kadang kita teragak-agak lagi Ya kan? Was-was Ya kan? Dah tahu dah jalan ni macam mana nak buat kan? Tapi dia hm, Boleh ke? Egan? Maka buka surah Ali Imran Ayat 159 Ujung, uh, pertengahan dia tu saja saya nak وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين نبدأ okay. وشاورهم في الأمر bermusyarah berbincanglah kamu dalam urusan okay. so di sini ketika kita nak buat sesuatu bertanya dulu, musyarah dulu ya yeah? jadi, sesuatu yang kita nak buat itu, kalau boleh atas asas perbincangan yang jelas, kita tahu manfaat mudarat dia kita tahu positif, negatif dia, ya, yeah? kita tahu tu maka selepas kita tahu semua tadi tu, barulah kita berazam nak buat, faiza azam ta ingat ni kalau kita dah menunjukkan keinginan nak buat sesuatu, sikap yang perlu kita ambil adalah fatawakkal 'ala Allah. Maka bertawakallah pada Allah. Maknanya di sini tawakal itu kat mana mula dia? Tawakal tu di mana mula dia? Eh? Yes, dari awal. Ketika kita dah decide nak buat. I want this. Dan kita dah tahu positif negatif dia Ketika itu apa lah tu? Maksudnya kita dah tahu jalan dia kan? Cara dia macam ni, cara dia macam tu Dah tahu kita, so apa nak buat? Azam, lepas azam tersebut Carry on Azam kepada yakin kepada Allah Ya Allah, engkau akan bantu aku Jangan dengar lagi cakap ini, cakap tu Ya yeah? Dengar cakap ni bila dia sebelum nak azam. Faham tu? Sebelum nak azam tu, dengarlah cakap orang ni, cakap orang tu. Tanyalah expert dia kan? Pakar dia. Tanyalah kat dia betul-betul dulu. Barulah azam kan? Jangan azam dulu baru tanya expert. Ya. ya. Kan? Itu jadi dia tak jadilah ustaz. <laughs> Kalau itu macam ustaz cakap. <laughs> eh? Maksudnya? Azam dia tak dah tak ada asas musyawarah dulu. Azam yang betul adalah didahului oleh musyawarah dulu. Maka ketika kita dah berazam tadi tu, tak ada dalam kepala otak kita melainkan nak buat benda tu. Buang apa yang ada dalam fikiran kita kata nantilah, lepas ni lah. Batalkanlah. Tak payah buatlah. Itu mesti akan ada dalam kepala otak kita. Tapi kalau kita tahu dah kita berazam nak buat tersebut, ya, tepis semua kemungkinan-kemungkinan yang lain itu, yang aku mahu adalah apa yang aku dah azamkan tu terjadi. Kalau ini sikap yang kita ambil dalam setiap berazam, Allah sangat suka ni. Maka ujung ayat tu dia kata, Inna Allah yuhibbul mutawakilin. Allah tu sangat suka orang yang bertawakal macam ni. Bertawakal bila? Bertawakal selepas azam. Eh, faham eh? Ha. Ya? Jangan bertawakal selepas buat kerja. Eh? Dah buat, buat tawakal dia kan? Eh buat dulu. Tak, tawakal itu start daripada permulaan kita berazam tu. Mula kita nak, nak buat kerja tu. tawakal tu. Maka tawakal itu pada pegantungan penuh kita kepada Allah Subhanahu Wa bukan pada yang lain. Allah je tempat aku berharap. Aku serahkan otoriti sepenuhnya terhadap apa yang aku buat ini pada Allah Subhanahu Wa Aku bekerja sekarang. Pop oh, pop oh, pop. Oh akan. ya? Yang bertawakal itu apa dia hati tahu? Jangan tawakal lepas tangan. Oh, aku tawakal dah dia kata. Tawakal yang betul diambil sebab tadi itu. Eh. Fa'atba'a sababa. pada surah al-kahfi kita tadi itu. Fa'atba'a <tuh tawakal> sababa. diikut apa yang telah ditunjukkan kepada dia. Dah tanya expert ni kan. Ini ini dia kata, okey macam ni ya dia kata. Dan kita berazam aku nak buatlah. So secara asasnya buat dulu apa yang dikatakan expert tu. Ini menggatal tanya pula expert lain pula. Last confused dia. Second opinion ustaz dia kata. Itu kalau memang melibatkan nyawa bolehlah ya kan. Eh. Tapi kalau Sekiranya kita rasa dah puas hati. Dah puas hati dah ni syarat dia. Kalau memang tak puas hati lagi, maknanya kita tak azam lagi tahu. Kita tanya orang lain. Oh, Okey, begini. Oh, rasa pendapat yang kedua ni mungkin lebih sesuai dengan kita. Aku nak buat cara yang dia ajar ni. Putuskan ini yang saya nak buat. Buat. Ikut cara dia tadi tu. Sampai selesai. Eh? Itu cara yang betul ketika nak buat sesuatu lah. Barulah nanti kita tak terombang-ambing dalam membuat sesuatu. Tidak fokus, ya kan? Ha, sikit orang cakap sebenarnya, Oh, iya ke macam tu? Dia tukar pula, beralih lah. Ingat? Ya, kan? Nanti awak cakap orang lain, Oh, macam ni? Macam tu ke? Dia tukar pula pelan Eh? Dan tak berapa kali pelan tukar keadaan kan <laughs> Sampai seperti itu Memang sebelum kita buat itu Akan ada beberapa pelan Tengok tu min kuli sababa Allah bagi kepada dia beberapa pelan Tetapi yang akan dia follow One only Fa'atba'a sababan Satu jalan dia cuma Jangan nak buat Dalam satu masa beberapa cara aku nak buat cara ni cara ni las-las tak jadi satu pun juga kalau nak buat buat satu cara lu pastikan cara, satu cara tersebut betul sampai selesai hantik tengoklah hasil dia fa'at bahasa babak maka tawakal sekali lagi adalah dia perlu mengambil asbab ni mengikut apa yang telah Allah subhanahu wa ta'ala tetapkan kalau memang cara untuk kenyang adalah makan, makanlah. Jangan kerana tawakal kan? Tak makan, tak apa. Pasti Allah akan bagi ku kenyang. Kan Tak boleh. Kan? Nak pandai apa cara dia? Belajarlah. Ya kan? Itu cara dia. Jangan terus nak jadi macam Al-Khidir, Nabi Khidir. Nabi Khidir aku dapat ilmu laduni dia kata. Dapat anugerah terus kan? Tak, tak boleh. Ya, secara asasnya kita manusia biasa ini kena belajar. Eh. Ya? Dan saya yakin Khidir tersebut tu sebelum diangkat jadi nabi dan rasul, dia ada satu amalan dan usaha-usaha sendiri yang menyebabkan Allah appreciate usaha tersebut sehingga dia layak menjadi seorang nabi, ya kan? diberi kurniaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nak jadi Nabi dan Rasul. Kita lihat macam mana kehidupan dia sehingga Allah bagi seperti itu kepada dia. Dia lahir saja bapa dah tak ada. Dia suruh menyusu dengan orang lain, bukan menyusu dengan mak, kan? Apabila umur empat tahun baru balik kat mak. Duduk dengan mak dua tahun, umur enam tahun, mak meninggal. Jaga oleh atuk dia. Duduk dua tahun dengan atuk, atuk pula meninggal. Ya kan? Duduklah dengan Pak Cik dia, Abu Talib. Pak Cik yang tak ada apa-apa, tapi ramai anak. Ya, cuma sayang, ada kasih sayang je cuma pada dia. Sayang dia pada Nabi Muhammad SAW. Hidup sebatang kara, tak ada sedara. Melainkan sepupu-sepupu dia saja. Ya kan? Ya? Bagaimana ujian dia? apa yang dia buat ya usaha dia macam mana dia amanah ketika dia disuruh untuk mengembala kambing dia jaga elok-elok ya kan disuruh untuk ha berniaga dia berniaga betul-betul ya kan ya dia amanah ya kan sehingga digelar kemudian hari dengan al amin ya kan sangat menjaga amanah kerana keamanahan dia tadi itulah dia layak untuk jadi nabi dan rasul nabi dan rasul bukan kaki kelentong bukan penipu. Dia memang mesti seorang yang amanah. Tugas yang diberikan kepadanya dia, dia akan laksanakan. Maka itulah Nabi Muhammad SAW melaksanakan apa yang telah dibebankan kepadanya. Islam yang perlu dia sampaikan dia sampaikanlah. Ya. Ini Rasulullah SAW. Ingat kata ulama apa itu? Al-i'timadu 'alal asbabi syirkun wa tarkul asbabi jahlun Ada kaedah tuan puan mengenai sebab-sebab ini ataupun jalan-jalan ya -jalan, eh, yang perlu kita ambil ketika buat sesuatu. Apa dia? Al i'timadu 'alal asbabi syirkun. Kalau hati kita bergantung pada asbab tadi, maka kategorinya adalah syirik. Dikata kita berkeyakinan bahawa yang betul-betul mengenyangkan kita adalah makanan kita. Maka syirik. Yang perlu kita yakini apa itu? Allah lah yang mengenyangkan kita. kita. Kalau sekiranya kita berkeyakinan bahawa memang ubat itulah yang menyembuhkan kita. Itu apa nama dia? Syirik. Eh? Tergantung kalau yakin itu dari dalam jadi jadi besar. Ya. Ha, boleh syirik akbar. Eh. Ya? Ha, cuma secara tidak langsung ya kan dia berkata dalam mulut dia tu hmm kalau bukan kerana ubat ni ha aku tak sembuh ni. Ha, itu syirik belaka tu. <laughs> Banyak syirik dia <je> tu. <laughs> ya. Maka kita kena hati-hati ya kan. So jadi al-i'timadu 'alal asbab syirkun. Ini ulama bagi kaedah. Bergantung sepenuhnya pada asbab dianggap syirik. Wa tarkul asbab jahlun. Dan meninggalkan asbab langsung dan tak menggunakannya untuk mencapai matlamat kita itu adalah jahlun, satu kebodohan. Itu kata ha? Awak sakit Nak bagi ubat tak? Saya tak nak ubat Berubat tu syirik dia kata <laughs> Maka itu tak betul Itu bodoh nama dia ha? Ha. Makan ubat Tapi kita yakin Yang menyembuhkan kita adalah Allah Allah subhanahu wa ta'ala Pergi berubat Cari orang yang Boleh membantu kita kerana memang pertolongan Allah di dunia ini melalui perantara. Kali kita dah sebut sebelum ni kan? Pertolongan Allah di muka bumi ini melalui perantara, perantara tu nama dia asbab. Eh? Tadi yang direct turun tiba-tiba ubat dari oh dia langit kan. Oh ini ubat aku dia kata. Best sangat kalau macam tu kan. Eh. Tadi tapi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pertolongan adalah melalui perantara dan perantara itu namanya asbab. Maka ingat kejayaan Zulkarnain salah satu puncanya yaitu dia mengambil asbab ini. Dan bukan hanya mengambil dikatakan atba'a. Ah. Atba'a ah itu mengikut dan melaksanakannya. Eh, Maka kita tuan puan dikasih sekalian di antara yang perlu kita ambil sikap dengan nabi adalah ittiba nabi kan. Ittiba. Ittiba tu pun mengikut. Mengikut tu bukan ikut belakang je. <laughs> ya. Yeah? Ittiba tu apa? Buat apa yang dia bu buat. Ya. Fa'atba sababa. Maka buat apa yang yang menjadikan kita berjaya tadi tu. Kalau Allah nak kata seperti ini jalan dia, ikut tu buat maksudnya buat bukan hanya ikut saja ya dan kalau kita lihat maka saya berhenti pada ayat 89 tadi kan ya pernyataan tentang mengikut sebab ini tuan puan diulang beberapa kali tahu tengok ayat 89 summa atba'a sababa dan tengok lagi nanti tuan puan ayat 92 summa atba'a sababa ada beberapa kali diulangkan ini menunjukkan bahwasanya untuk berjaya memang perlu mengambil asbab tadi tu. Jangan ketepikan dia. Jangan abaikan asbab tu. Ya. Eh? Ikut. Maka ada juga kata-kata ulama yang teringat oleh saya adalah iaitu katanya adalah khudhil asbaba fa kulla syai' yeah. Wa tawakkal ala Allahi Fa ka'annal asbaba la syai' Dia kata Apa arti dia tu? Dia kata Khudil asbaba Fa ka'annaha kulla syai' Maksud dia adalah Ambil asbab tadi tu Atau ikuti jalan yang Membantu kita mencapai target kita buat dia betul-betul seolah-olah dalam masa kita membuat itu asbab itulah yang memberi kita kejayaan ada segi segi waktu buat tahu waktu membuat itu seolah-olah asbab itulah yang memberi kita kejayaan tapi wa tawakkal ala Allah tapi bertawakallah kamu kepada Allah tawakal ni kat mana hati فَقَعَنَّ asbab بَلَا شَيْءٍ Seolah-olah Asbab tadi tu, Nothing Faham tu? Tapi kerja kita Macam Asbab itulah yang boleh memberi kita kepada Kejayaan Ya? Eh? Namun hati kita menganggap Ini sebenarnya Bukan Yang memberi kejayaan aku betul adalah Allah Eh? Faham tak tu? Eh? Dalam arti kata, zahir kita kena sungguh-sungguh buat kerja. Eh? Kalau makan nak kenyang tu, makan betul-betul jangan makan. Sikit-sikit. Ha, kan? Dia kata nak kenyang, kan? Makan betul-betul. Belajar. Nak pandai, kan? Kita tahu memang Allah yang bagi kita pandai. Tapi waktu belajar macam mana? Waktu menuntut ilmu, menuntut ilmu betul-betul. Sesalah waktu menuntut ilmu tidur je ya kan? Eh, main-main dengan keyakinan bukan sebab menuntut ilmu tu aku pandai. Allah nak bagi pandai pandailah. Boleh ke macam tu? Tak boleh. Eh. Yeah. Kena buat sungguh-sungguh belajar tadi tu, yang merupakan asbab untuk kita pandai itu seolah-olah belajar itulah yang menjadikan kita pandai secara zahir dia eh kau kenapa belajar sungguh-sungguh sangat -sungguh aku nampak engkau mengangg macam menganggap bahawa sebenarnya belajar inilah yang buat kau pandai itu kita boleh jawab tak saya yakin yang boleh memadaikan saya adalah Allah tapi saya perlu mengambil asbab saya mengikut apa yang diperlukan untuk jadi pandai sebab Allah suruh. Eh? Jadi itu. Ha. Yang kelemahan kita orang Islam adalah dia meninggalkan asbab ni. Dia ataupun asbab ni hanya main-main. Tawakal, tawakal salah sebenarnya. Bukan tawakal lebih, tawakal salah. Ini yang tawakal salah. Tawakal yang betul dari itu, zahir kita tu buat sungguh-sungguh. Macam itulah yang memberi kejayaan kepada kita. Tapi hati kita tahu. Eh? hati kita, aku yakin Allah yang akan menjayakan aku. Eh? Maka, ulama kata, orang barat, akhazal asbab, wa tarakal tawakal. Orang barat, apa itu? Mereka hanya berpegang dengan asbab, dan dia buat betul-betul, dan ditinggalkan Tawakal. Orang Islam yang sekarang... Macam mana? Dia ambil tawakal... Dia tinggalkan asbab. Ya? Apabila orang... Mengambil asbab... Meninggalkan tawakal... Maka jadi kufur. Ya? Etis. Tak percaya Tuhan. Ya? Macam barat tu. Dan orang... Yang mengambil tawakal meninggalkan asbab ketinggalan. Macam itulah sekarang. Yang betul macam lah mana? Ambil dua-dua dia. Eh? Ambil dua-dua dia. Dan ini yang Allah nak ajarkan kita melalui surah Al-Kahfi ni sebenarnya. Eh? Ini yang perlu dipegang oleh umat Nabi Muhammad di akhir zaman ni Dan kita disuruh baca Setiap minggu ni kan Untuk kita faham hakikat ni Ini tak boleh Meninggalkan asbab ni Fa'at bahasa baba Ikuti asbab tu Ikuti jalan tersebut Eh okay? ha. Baik Saudara fillah ni kasih sekalian Jadi Fa'at ba'asa baba Zulkarnain pun mengambil jalan itu yang boleh menyampaikannya kepada maksud dia. Apa maksud dia tuan puan sekalian? Zulkarnain ketika sudah menjadi raja, di antara keinginannya dalam hatinya ketika itu Allah itu dia nak menyebarkan agama Allah di muka bumi. Maka Allah tunjukkan jalan tunjukkan jalan apa dia engkau pergi ke barat tu sebelah barat tersebut engkau pergi sana ya kau akan jumpa kaum kat sana satu kaum kat sana pergilah sana maka Zulkarnain pun pergi hatta idza balagha maghrib asy-syams wajadaha taghrubu fi 'ainin hamiatin wa wajada indaha qauma sehingga Zulkarnain pun pergi ke arah terbenamnya matahari. Terbenam matahari mana sebelah barat. Dia pergi sebelah barat. Eh, sampailah ujung daripada dataran sebelah barat tersebut. Wajadah tak urufiainin hamiatin. Dia mendapatkannya matahari itu tenggelam. Ya. Eh? Pada sebuah mata air yang Hitam berlumpur Dia maksudkan di sini adalah Dia dapatkan satu tempat yang Mana Ketika matahari tenggelam tersebut Matahari itu betul-betul Kalau biasanya matahari tenggelam macam mana dia? Dia mula dengan apa? Kuning dulu kan? Kuning Kuning ke atau? kemerah merahan kan? Kuning, kemerah merahan kan? Lepas tu dia mulai tenggelam ya kan. Ha, dia tenggelam tersebut tu tinggal warna syafaq merah nama dia. Syafak syafaq merah tu. Eh, kalau dia tenggelam tu dah maghrib dah tu. Dan ketika dia tinggal syafaq merah tu dan hilang syafaq merah tersebut maka masuklah waktu isyak. ya. Eh, itu tanda dia dari segi zahir dia lah. Setumpuan so, dia kata tetapi ya. Yeah, Tempat yang dituju oleh Nabi eh, eh, Zulkarnain ini adalah, yaitu kawasan tersebut yang mana waktu tenggelam tersebut matahari itu tenggelam gelap, eh gelap terus. Nah, dia dia tak seperti biasanya. Eh. Dan dikatakan di sini adalah di sana itu terdapat satu kaum, kaum yang kafir, eh. Kaum yang kafir Dan di sini Seolah-olah Dikatakan matahari tenggelam Dalam gelap tadi tuan puan Itu maksudnya lah Kaum kat sana tak beriman Kegelapan maksudnya apa? Tak beriman Kaum yang kafir Nanti kata Matahari tenggelam tersebut Tidak disyukuri oleh Kaum tersebut Ya, perubahan siang malam ini mereka anggap hanyalah satu kitaran nature. Ya. Kitaran semula jadi. Yang tidak perlu kita anggap sebagai satu kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu di dalam Al-Quran kita diajar untuk menghargai eh? perubahan siang malam ini. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil ulil albab iaitu penciptaan langit dan bumi dan perubahan antara siang dan malam tersebut ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berfikir ya kan? orang berfikir itu akan jadikan tanda tapi kaum ini dia tak lihat itu dia namakan kaum kafir ya kan? ya? maka ketika itu Allah menguji Zulkarnain Kulna ya Zulkarnain wahai dhul qarnain imma an tu'adziba wa imma an tattakhidha fihim husna wahai dhul qarnain engkau jumpa dah kaum ini kan mereka kafir kan maka kami bagi pilihan pada engkau sama ada engkau menghukum mereka kerana kekafiran mereka atau mungkin kamu boleh melayan mereka dengan baik ini pilihan yang diberikan kepada Zulkarnain. Okay. Oleh itu kalau kita nampak Allah sebenarnya dalam situasi apapun juga Dia bagi kita pilihan. Apabila okay. ha. kita dapati anak kita nakal ada dua pilihan kan? nak hukum dia ataupun nak apa? Nak lepaskan dia. <Nic festivals> orang emosi. Yang, yang pertama akan dia buat. Ya hukum belasah dulu. Belasah dulu kan. Ini akan dia buat. Okey. Di sini kita ambil. Satu pendekatan. Yang bijaksana. Oleh Zulkarnain. Apa dia kata? Eh? Qala amma man zalama. sekiranya ada di antara mereka yang betul-betul yang melakukan kezaliman mana di sini Zulkarnain dia tak pukul rata semua orang tau ya? Yeah. dia tak buat generalisation ya? generalisasi nah, kita ni kalau dah lihat satu kaum lah, oh ya? dia kata toguk lah orang ni kaum ni ya kan marah dengan satu orang India cakap India ini memang <laughs> memang uh, dia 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 burukkan kaum tersebut. Dia marah dengan orang Melayu, orang Melayu ni tahu Melayu ni taklah pakai dia kata. Ya kan. Dia marah dengan orang Cina pula, orang Cina ni memang macam ni. Eh, tak boleh. Eh. Zukarnain bertindak bijak dengan apa? wa am qala amma man zalama kalau nyata di antara mereka itu memang dia buat satu kezaliman kezaliman ini ada beberapa tafsiran oleh ulama adalah kezaliman yang pertama dimaksudkan syirik nanti kata aku nak cuba ajak mereka kepada agama Allah dulu aku nak dakwahi mereka dulu okey itu kata Zulkarnain. Aku nak dakwah pada mereka dulu. Nanti kalau selepas aku dakwah tersebut, nyata-nyata mereka ini memang tak boleh aku nak ajak mereka kepada kebaikan, kepada agama Allah, dia kata. Dan dia kekal dalam kezaliman, maksudnya buat syirik. Tetap lagi mensekutukan Allah Subhanahu Wa Taala maka ini fasaufa nu'adzibuhu ha ini kami akan hukum dia Hah? Fasan fasaufa nu'adzibuhu thumma yuraddu ila rabbih fiu'adzibu 'adaban nukra. Maksud di sini kami di dunia menghukum dia di akhirat pun akan kami hukum akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha ni satu pendapat ulama tafsir. Syir, zalim dimaksudkan apa? Syirik. Ya? Yeah. Ha nah, itu zalim pertama. Zalim kedua adalah zalim yang zahirlah. Ya? Ha, zalim nanti kata adalah menganiaya orang. Ya? Ha, ni yang kaki-kaki samseng dia ni. Ha, ya? Kaki zalim dia ni. Kalau memang nyata dia itu zalim, maka kami akan hukumnya di dunia dan nanti Allah akan hukum di akhirat. Seolah-olah ayat ini bagi tahu pada kita perbuatan zalim dua kali kena azab. Azab di dunia, azab di akhirat sekali dua kena. Okay. Dan apa kata Zulkarnain selanjutnya? Wa amma man amana? Siapa di antara mereka yang beriman? Maksudnya, selepas kita dakwahi dia Kita sampaikan kebenaran kepadanya Maka dia beriman Kemudian pula وَحَمِلَ salihah, فَلَهُ jazaanil husna, <الْحُسْنَى> Maka dia akan Dapat balasan apa? Yang baik Nanti Kami akan layan dia dengan baik Kami tak akan ganggu dia Kami tak akan kacau dia ini menunjukkan bahawasanya Zulkarnain ini seorang yang mengajak kepada iman. Zulkarnain ini bukanlah seorang yang zalim. Kalau kita dengar cerita daripada bukan Islam atau kalau kita tengok ada movie kalau tidak Alexander, ya kan? The Great. The Great Alexander. Kalau kita tengok ada kaki perempuan, ya? kaki mabuk, ya kan? itu seolah-olah tak sesuai dengan apa yang disebutkan Allah dalam Quran. Eh. Sama ada cerita tentang Alexander kalau memang dia betul itulah Zulkarnain yang dimaksudkan, maka maknanya orang-orang bukan Islam tersebut sudah modified. Sudah selewengkan cerita tentang Alexander tersebut. Sebagaimana mereka kalau kita lihat, mereka sudah selewengkan cerita-cerita bukan hanya pasal Alexander. Pasal Nabi Dawud pun, David pun mereka selewengkan tahu. Nabi, apa lagi? Eh? Nabi Lut pun diselewengkan. Eh? Nabi Sulaiman diselewengkan. Kalau baca cerita Nabi Sulaiman, Nabi Dawud dalam kitab-kitab mereka, seolah kita tak rasa bahawasanya... Nabi Daud, Nabi Sulaiman itu seorang nabi. Dia ada seorang raja saja. Raja yang zalim ada juga lah kan. Dia dah ada isteri 99 ya kan. Dia nak ambil satu orang lagi isteri apa dia tu salah seorang askar ya kan. itu cerita dia dalam itu. Dia suruh askar itu pergi perang. Ketika askar itu pergi perang, dia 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 main dengan isteri askar tersebut. Layak ke seorang nabi seperti itu? Itu ter, itu dalam Bible tu, ya? mereka dah ubah dah, modify dah. Kalau Nabi mereka mereka boleh modify seperti itu, apa tak lagi kalau Zulkarnain, Alexander tadi tu, yang dia bukan Nabi, ulama kata dia bukan Nabi, tapi eh? adalah dia seorang raja yang soleh, raja yang baik, raja yang taat pada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia berazam menggunakan kuasa yang dia ada untuk menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala untuk mengajak orang kepada beriman kepada Allah Subhanahu wa taala maka dia pergi ke barat ya dan dia pergi ke timur ke timur dia pergi ke utara nanti ya okey baik jadi wa amman amana wa amila salihan fajaza falahu jazaanil husna akan dibagi kepadanya balasan yang baik. Eh? Yeah? Kalau ada sebagian tafsir katanya husna di sini maksud Allah itu syurga, yeah kan? Mulai saya syurga dan apa yang dilakukan oleh Zulkarnain lagi adalah <tuh> wasanaqulu lahu min amrina yusra. Kami akan beri mereka ini arahan-arahan yang senang perintah-perintah yang senang. Kerja-kerja yang mudah. Kami tak susahkan mereka. Itulah maksud dia. Ha, kami akan mudahkan urusan mereka. Tapi yang zalim ni, tapi yang kekal dalam kalangan kafir ini, uh, kami tak bagi senang bagi mereka. Di dunia kami akan buat mereka menderita. Nanti kalau tak sedar dengan penderitaan mereka itu, dan mereka bertawabat kepada Allah, akhirat nanti Allah pun akan seksa mereka kata. Ini yang dikatakan oleh Zulkarnain. Ya. Maknanya Zulkarnain di sini ada matlamat dakwah tak? Ada matlamat dakwah dia. Ada tujuan dakwah dia. Ya. Dan hukuman itu dia landaskan kepada iman tak beriman. Ya. Kalau dia beriman, insya-Allah kami mudahkan. Nah, ini satu lagi pelajaran bagi kita adalah Ya. Yakinlah kalau kita beriman pasti Allah mudahkan banyak urusan kita. Ya. Dan jangan sesekali kita merasa bahawasanya orang kafir itu lebih baik daripada kita. Jangan sesekali. Eh. Ya. Tak sama antara orang beriman dengan orang kafir orang tidak beriman Maka Allah suruh kita Rasulullah suruh kita baca juga surah sajadah kan Apa di antara isi surah sajadah Afamankana kana mu'minan kana fasiqa La yastawun Tengok surah sajadah Tengok muka surat okay. Ayat 18 surah sajadah eh? Kata Allah Afa man kana mu'minan Kaman kana fasiqa La yastawun Apa tu? Yes Ini orang fasik Orang fasik nama tu Orang yang ada Ada percaya Tapi dia tak beramal Beriman Dengan orang yang Beriman secara langsung adalah iman itu membawa kepada amalan. Eh? Kalau fasik ni apa dia tu? Dia tahu tapi dia tak amalkan. Kata Allah, takkan kami samakan. La yastawun, mesti beza. Eh? Kalau seorang itu hidup dalam iman, insyaAllah Allah akan bagi sesuatu yang takkan sama. Orang beriman ni sebenarnya lagi banyak Allah mudahkan urusan dia. Cuma dia tak perasan je. Tak rasa je. Eh? Pernah tak tuan puan cuba try lah? Eh? Dah belajar-belajar ni kita kan adalah meningkat iman. Mudah-mudahan ada peningkatan iman kita sikit. Dengan dulu masa-masa kita jahiliah lo kan. Macam tak ada kisah sangat benda ni. Mana yang lebih pening pala? Yang sekarang ke atau sebelum ni? atau sama aja. Mana iman tak betul lagi. eh? <laughs> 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 ya nah? ada, ada tak perubahan? Ada. Ya. Mesti ada. Mesti ada. Dan cara yang betul untuk Allah terus mudahkan kita bersyukur dengan itu dulu. Bersyukur tu. Bersyukur saya ada iman. Ya Allah tambahkanlah iman aku ni ya Allah. Halu lupa bersyukur sebab janji Allah la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, aku akan tambahkan. I give you I give you more, kan? Ini jaminan Allah. Tapi kadang-kadang setengah kita ni dah nak ada nampak perubahan tapi dia kata itulah ustaz tapi dalam masa sama saya diuji ni pula diuji tu pula. Dia nampak ujian tu. Dia eh, tak nampak rahmat Allah dalam bab yang lain ya kan? Yang jelas dia berbeza daripada sebelumnya itu Iya, ya. dia ujian tetap ada, tapi cuma pada tu ujian ketika kita ada beriman adalah kita ditunjukkan jalan itu beza dia. Ada solusi dia. Ketika kita tak ada iman, kita diuji kita rasa tertekan. Macam mana? Kadang-kadang beberapa hari baru kita rasa ada jalan keluar, ya kan? kalau orang beriman kadang-kadang salah satu adalah dia tahu mengambil sikap macam mana nak menghadap. Okey, tak apa. InsyaAllah, aku yakin ujian ini mesti ada hikmah dia. Dia tenangkan jiwa dia. InsyaAllah. Dengan berzikir, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Eh? Dia, dia, dia tahu jalan untuk menyelesaikannya. Eh? maka buka surah Tarabun. Adakah saya tunjukkan dulu? Ya? Yeah. Surah Tarabun. Ayat Ayat 11. Surah yang ke 64. Ya? Yeah. Ayat yang 11 tu. Ini bezanya orang beriman ketika ditimpa musibah dengan orang tak beriman. Apa kata Allah? Ma asaba min musibatin illa bi idznillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Wallahu bikulli shay'in 'alim. Apa ertinya? Tidak ada kesusahan yang menimpa seseorang Melainkan dengan izin Allah Ingat tu, tak ada yang menimpa kita Perkara yang berlaku pada kita Melainkan benda itu Atas izin Allah mana Atas pengetahuan Allah Atas kerelaan Allah Dia berlaku untuk kita Okay. Cuma macam mana kalau orang menghadapi musibah yang menimpa dia itu, dia beriman. Sesiapa yang beriman kepada Allah. Ini dia. Beriman masa bila? Masa ditimpa musibah itulah. Apa kata Allah? Iyahdillahu qalbah. Apa arti itu? Iyah qalbahu. Apa arti itu? Allah akan pimpin hati hatinya. Dia akan pimpin hatinya. Bimbing hatinya. Faham tu? Bagi petunjuk ke dalam hati dia tu. Petunjuk untuk apa? Untuk mengambil sikap yang sesuai. Ya. Yeah? Petunjuk pada hati itu sehingga dengan ujian tersebut dia tak terasa rungsing, tak rasa takut, bimbang. Depression tadi tu. Ya. Yeah? Dia tak sampai sam ke tahap itu. Dia bimbing hati dia tu. So dia boleh relaxkan diri dia dengan apa? Dengan zikir mungkin. Kemudian lepas zikir tu teringin pula dia nak sembahyang kan. Nak sembahyang. Okey. Lepas sembahyang berdoa. Kan lepas berdoa itulah oh tenang sikit. Lepas berdoa mungkin ada ah, dah relax sikit kan. Ha, ah, dia bertanya pula pada orang Oh macam ni Oh macam ni cara dia Ingat? Kan? Allah tunjukkan jalan macam mana dia nak Menghadapi musibah tersebut yang masalah pada itu, ketika kita ditimpa musibah tersebut, tak nampak jalan. Makan kita dikongkong oleh musibah tersebut, semua musibah tu je lah yang ada di kepala otak kita. Kenapa macam ni? Kenapa macam ni? Kenapa macam ni? Kenapa macam ni? Jawapan dia tak pernah ada jawapan. Kenapa banyak sangat, kan? Tapi tak pernah keluar jawapan dia. Ada pun orang jawab, tapi tak puas hati kita. Terasa rasa tak, tak menyentuh apa yang menjadi persoalan kita ya kan ya. tapi orang beriman ketika ditimpa musibah Allah tunjukkan jalan tu dia paling penting sangatlah dia tunjuk macam mana menyikapi musibah itu sehingga tidak menggerumsingkan ya ataupun menggundah gelanakan hati dia fikiran dia ikan ah ha. ada orang berkata ustaz si fulan tu saya nampak ustaz macam tak ada masalah je tenang gitu. Okay. Eh? Dia macam tenang Ya betul ke tak ada masalah dia? <laughs> Maka saya jawab kan jangan anggap air tenang tak ada buaya dia. <laughs> air yang tenang tu lagi dahsyat. Cuma dia mampu mengawalnya. Yang tak membahayakan dia. Eh? jadi, orang beriman seperti itu juga. Bukan tak ada masalah, ada, ada masalah. Selagi kita ada di dunia, pasti ada masalah. Dia ada, pasti ada ujian. Selagi ada di dunia ini. Eh? Jadi, tak boleh lepas daripada masalah tersebut. Tapi, orang beriman nanti dibantu oleh Allah dalam menghadapi masalah itu. Itu beza dia. Dan orang kafir itu tak ada tu. Maka kalau ada masalah memang dia akan berusaha dengan macam-macam. Dia sendiri yang kena fikir sehingga tak tidur malam kadang-kadang. Ya kan? Ha, dan sampai kemuncak dia bunuh diri. Ya kan? Ada masalah sebab dia tak ada satu pegangan. Ya, lepas tu dia mabuk. Ya kan? Ha, itulah untuk menghilangkan. Tak tak fikir masalah tu. Tapi bangun lepas tu datang lagi masalah tu balik dia minum ubat-ubat pen, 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 apa dia tu pen, penenang dia tu yeah. tapi at the end datang balik masalah tu ah, ha, ini beza dia antara orang beriman dengan orang yang tak beriman okey baik saya rasa setakat itu kita bincangkan dulu kita berhenti sampai ayat 80 sebelum dia tu 88 saya rasa okey 88 eh baik yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, pada Allah semua ampunannya, pada kita semua semua kemaafannya. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ash. Innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassabil haqq wa tawassabil sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.